Ok, uh, so hari ini uh, saya so cuba akan sambung eh? untuk video yang kedua Video yang kedua ini kita akan tengok berkenaan dengan uh, maklumat tambahan yang keempat Maklumat yang keempat kalau tengok kepada soalan adalah Kenderaan disusut nilaikan 10% setahun mengikut kaedah bagi berkurangan Ok, uh, untuk susut nilai sebenarnya kita kena fahamlah apa itu susut nilai dahulu susun nilai ni kita kena faham apa itu susun nilai tengoklah secara ringkas uh, tengok itu apakah itu susun nilai Okey. tengok dekat sini susun nilai bermaksud kejatuhan nilai aset bukan semasa perniagaan uh, maknanya apa-apa saja aset ataupun harta kita selalunya akan berlaku susun nilai selalunya melibatkan kenderaan lah kereta Kato, Fan, Itu selalunya akan melibat, men, uh, melibatkan susuk nilai nah, aset bukan semasa harta yang digunakan untuk mendapatkan keuntungan atau lebih atau terlebih usaha untuk berkumpulan asal keuntungan atau, atau, atau ayat aset sebut tamat Usia guna aset merupakan tempoh aset bukan semasa boleh digunakan dalam pengendalian perniagaan. Contoh, aset bukan semasa perniagaan, kenderaan, premis, perabot, lengkapan, alat pejabat, mesin dan juga jentera. Ini contoh aset bukan semasa. Sebab-sebab okay, berlaku susut nilai adalah yang pertama adalah haus ataupun kerosakan fizikal sebagai akibat pendedahan kepada unsur semula jadi seperti hujan, cahaya matahari dan juga angin yang kedua sebabkan itu model lama selalu kalau model lama kenderaan ni satu model uh, ni akan menyebabkan berlaku susut nilai yang ketiga susutan susutan adalah aset dan sebuah ni kalau melibatkan gas minyak lah ini dah berlaku kesusutan lah yang keempat sebabkan peredaran masa iaitu aset yang usia gunanya ditetapkan oleh undang-undang maknanya kalau lebih dari tempoh yang ditetapkan dia akan berlaku susut nilai lah oleh itu kos aset bukan semasa adalah diagihkan sebagai susut nilai sepanjang usia guna tersebut ha, susut nilai merupakan satu belanja kepada perniagaan dan belanja yang kita tahulah kita akan rekod dekat dalam penyata pendapatan ha, di mana benda nilai akan dipindahkan ke sebelah debit akaun rugi ataupun penyata pendapatan dalam kunci kira-kira pula kita akan ambil uh, maklumat uh, sebenarnya susun nilai tak dimasukkan dalam kunci kira-kira tetapi kita akan ambil maklumat susut nilai terkumpul apa itu susut nilai terkumpul? susut nilai terkumpul adalah Uh, jumlah susut nilai terkumpul bagi sesuatu aset contoh kalau aset tersebut digunakan 10 tahun berapa susut nilai terkumpul setiap tahun ni contoh kalau setiap tahun 1000 kalau kamu guna aset 10 tahun susut nilai terkumpulnya akan jadi 1000 darab dengan 10 tahun maknanya akan jadi nilai ni susut nilai terkumpulnya adalah 10 tahun susut nilai Belanja susut nilai adalah belanja susut nilai untuk setahun tahun Kalau susut nilai terkumpul adalah susut nilai terkumpul belanya susuk nilai terkumpul sepanjang aset tersebut digunakan maknanya nanti dalam kunci kira-kira kita akan masukkan maklumat susuk nilai terkumpul okay. kita boleh tengoklah cara nak merekodkan susuk nilai terkumpul tersebut okay, susuk nilai terkumpul merupakan satu liability kepada perniagaan dan jumlahnya akan ditolak daripada kos aset bukan semasa dalam kunci kira-kira untuk memperoleh nilai buku bersih aset tersebut seperti yang berikut contoh kalau kata aset kita adalah premis nilainya RM150,000 kalau dalam maklumat tersebut diberikan maklumat susuk nilai terkumpul maka kita perlu ambil maklumat susuk nilai terkumpul tersebut kita akan tolakkan dengan nilai aset tersebut dan kita akan dapat nilai bukunya adalah selepas ditolak lah ini adalah nilai bersih aset di mana kat sini juga kita dapat tengok semakin lama tempoh penggunaan aset bukan semasa semakin banyak jumlah susut nilai terkumpul bagi aset berkenaan oleh itu nilai buku aset bukan semasa dalam kecilnya semakin berkurang dari satu tempoh perekaunan ke tempoh perekaunan yang lain dan dekat sini juga kita kena tahu ada beberapa kaedah pengiraan untuk belanja susut nilai Yang paling famous ada dua lah okay, Yang paling famous ada dua yang Pertama adalah kaedah uh, garis lurus Ataupun uh, nama lain dia adalah atas kos Ini adalah kaedah yang pertama garis lurus, garis lurus ni dia mudah sikit Sebab apa? Sebab dia kamu akan kira secara direct pengiraannya adalah secara direct. Okey ini untuk susut uh, branch uh, pengiraan belanja susut nilai menggunakan kaedah garis lurus di mana formula untuk mengira a uh, belanja susut nilai adalah sama dengan susut nilai sama dengan nilai aset darab dengan peratusan susut nilai setahun dan ini jadinya susut nilai ni akan diberi dalam soalan lah Berapa peratus setahun Itu bergantung kepada soalan okay, Contoh cara nak kira Macam contoh tadi lah kita ambil Maklumat tadi kita ambil Maklumat dalam imbangan dulu tadi uh, Jumlah uh, Nilai aset kita ambil nilai aset Dalam imbangan dulu Kendaraan Kamu akan darabkan dengan 10% 10% sebab apa? Sebab untuk kaedah garis lurus Kita tak akan tengok Maklumat susut nilai terkumpul di dalam timbangan Google tersebut. Kalau kamu tengok pada soalan, soalan dalam soalan ni dia ada bagi maklumat. Yang pertama adalah maklumat kenderaan 36000 dan yang kedua adalah maklumat susut nilai terkumpul kenderaan 1800. Okey. So, setel ini untuk soalan. Kalau menggunakan kaedah garis lurus, kita takkan tengok maklumat susut nilai terkumpul tersebut apabila kamu nak mengira belanja susut nilai mana untuk kaedah garis lurus ataupun atas kos ini formulanya adalah dengan nilai aset akan darab dengan susut peratusan susut nilai setahun dia contoh dalam soalan dalam imbangan duga dia bagi nilai aset RM36,000 kamu akan darab dengan 10% terus kamu akan dapat nilainya RM3,000 600 di mana 3600 tersebut merupakan ciri adalah belanja susut nilai dengan a uh, belanja, susut nilai, tahun belanja susut nilai tahun semasa lah belanja nilai tahun semasa 3600 di mana belanja susut nilai tersebut kamu akan rekodkan ke dalam penyata pendapatan nak tulis apa dalam penyata pendapatan kamu akan tulis belanja susut nilai kenderaan belanja susut nilai kenderaan dalam bahagian belanja di penyata pendapatan. Ini yang pertama. Okey. So, settle untuk penyata pendapatan. Okey. Bila kamu dah kira belanja susut nilai kenderaan untuk tahun semasa, tadi dalam imbangan juga dia ada bagi lagi satu maklumat. Itu susut nilai terkumpul kenderaan. Nilainya adalah 1800 betul ha, jadi yang kedua adalah kamu kena kira susut nilai terkumpul semasa ha, di mana susut nilai terkumpul semasa ini mulanya adalah belanja susut nilai semasa yang kamu dapat di 3600 kamu akan tambah dengan susut nilai terkumpul tahun lepas mana kamu dapat ini dapat dekat dalam imbangan juga so 3600 tambah dengan 1800 kamu akan dapat nilainya 5400 uh, di mana 5400 ini kamu akan rekodkan ke dalam kunci kira-kira ditolakkan dengan nilai aset kenderaan tersebut macam contoh yang cikgu bagi tadi kena tolak baru kamu akan dapat uh, nilai nilai bersih kenderaan tersebut So ada dua lah kalau melibatkan sub nilai akan ada dua catatan Satu dekat penyata pendapatan kamu akan rekod belanja susut nilai Satu lagi kamu akan rekod dekat dalam kunci kira-kira kamu akan rekodkan dia punya susut nilai terkumpul Ok ini sekiranya soalan so buat pemiraan mengikut kaedah garis lurus Okay, kalau mengikut kaedah baki berkurangan, ini yang dalam soalan. Dalam soalan itu dia suruh buat kaedah baki berkurangan. Pertama, dia dapat soalan yang suruh kamu buat pelarasan mengenai uh, susut nilai. Terus sekali kamu akan uh, kira dia punya belanja susut nilai. Di mana belanja susut nilai formulanya adalah nilai untuk kaedah bagi kekurangan eh. bukan kaedah uh, garis lurus ataupun atas kos eh. uh, kalau bagi kekurangan dia formulanya nilai buku aset kamu akan darabkan dengan sus peratusan susut nilai setahun kamu akan dapat dia punya belanja susut nilai tetapi untuk nilai buku aset ini bukanlah nilai aset di mana nilai buku aset ini adalah nilai bersih aset di mana nilai buku ni nak kira dia nilai aset yang ada dalam imbangan duga 36000 kamu kena tolak dengan susut nilai terkumpul tahun lepas yang ada dekat dalam imbangan duga ha kamu akan dapat dia punya nilai buku aset maknanya 36000 kamu tolak dengan 1800 barulah kamu akan darabkan dengan 10 peratus. 10 peratus kamu akan dapat belanja susut nilai tempoh semasa bagi kenderaan adalah 3,420 yang akan kamu rekodkan dalam penyata pendapatan bahagian belanja. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, kamu kena kira susut nilai terkumpul kenderaan. Susut nilai terkumpul kenderaan atau semulanya adalah susut nilai terkumpul tahun lepas tambah dengan belanja susut nilai tahun semasa. Susut nilai tahun semasa yang kamu kira tadi lah. Okay, susut so nilai tahun lepas RM1,800 tambah dengan 3,240 kamu akan dapat 5,220. Inilah nilai yang akan kamu rekod dalam kunci kira-kira tolak dengan nilai aset. Kalau kamu tengok dekat sini, kedua-dua kaedah ini akan menghasilkan nilai yang berbeza. Dan juga cara pengiraannya pun akan sedikit berbeza untuk belanja susut nilai. Tapi kalau untuk susut nilai terkumpul, cara nak kira dia tetap samalah. Okey. So ini untuk maklumat tambahan yang keempat. Okey, maklumat tambahan yang kelima pula kita tengok kepada soalan dibagi dalam soalan a uh, okey insurance yang dibayar adalah untuk tempoh setahun berakhir 31 Oktober 2018 Okey, kita ikut kepada soalan, kamu pencatatan akaun cuma setakat bulan Jun 2018. Bermakna kamu dah terbayar lebih sebanyak beberapa bulan ha, so cara nak buat pelarasan ni eh, kamu kena buat lah insurans yang kamu dah bayar kan tengok dalam imbangan dua kamu dah bayar sebanyak RM3,600 ini yang kamu dah bayar ha, dan agak-agak kamu kamu dah bayar RM3,600 RM3,600 ha, tetapi dalam maklumat kabar dia bagi tahu kamu terlebih uh, kamu uh, dalam maklumat dia bagi tahu kamu bayar uh, untuk sempur setahun berakhir 31 Oktober kamu bayar terlebih sampai bulan Oktober uh, maknanya kamu bayar lebih bulan uh, 7, 8, 9, 10 kamu terbayar lebih Uh, se selama empat empat bulan ha, maknanya dekat sini macam kita belajar tadilah yang terlebih dan juga terkurang kalau ini mestilah belanja terlebih so dia akan ada dua catatan lah satu catatan kamu akan rekod dekat dalam penyata pendapatan itu nilai insurans sebenar kamu kena carilah nilai insurans sebenar yang patut kamu bayar dan lagi satu catatan, kamu akan rekod dalam kunci kira-kira. Kamu kena cari berapa nilai yang kamu telah lebih bayar. Ha, yang itu kamu akan rekod dalam kunci kira-kira. Tengoklah bahagian mana. Bahagian aset semasa ke bahagian lebih semasa. Gunakan keadaan yang bagi keadaan tingkap iaitu BD, BT, HT, HD, HD. Tengok, ini kumpulan yang mana? BD ke BT ke? Okay, itu yang kelima. Yang keenam maklumat tambahan adalah berkenaan dengan akutan masuk termasuk akutan keluar 575. Dalam imbangan duga dia bagi satu saja maklumat iaitu akutan masuk. Dia tak ada akutan keluar. Maknanya dekat sini pelarasan tersebut dia beritahu dalam maklumat akutan masuk 1320 ni termasuk dia tersilap rekod termasuk sekali nilai akutan keluar sebanyak 575. Jadi, apa yang perlu kamu buat adalah kamu perlu asingkan berapa nilai angkutan masuk, berapa nilai angkutan keluar. Ini kamu kalau contoh dekat dalam imbangan juga tersebut, tiada maklumat angkutan keluar, kamu kena tambah lah. angkutan keluar dengan nilai sebanyak 575. Dan kamu kena ubah lah berapa nilai sebenar untuk angkutan masuk. Di mana ini akan berkesan lah kalau kamu tak buat pelarasan, dia akan bagi kesan kepada kamu nilai uh, untuk bersih ataupun nilai kamu punya untuk kasar. Dan juga akan bagi kesan kepada kamu punya kunci kira-kira nanti -kira tak akan dapat balance lah. Okay, so ini adalah maklumat uh, tambahan yang perlu kamu buat pelarasan. So bila melibatkan maklumat tambahan atau pelarasan, cikgu uh, nak kamu buatlah cik Galakkan Kamu buat pengiraan Macam ni, tunjukkan pengiraan Walaupun kamu dah faham Walaupun kamu dah faham Tunjukkan pengiraan apa yang perlu Kamu buat pelarasan So nanti kamu nampak apa yang perlu kamu masuk Dalam pihak pendapatan Apa yang tak perlu kamu masuk dalam puji, uh, Apa yang perlu kamu masuk dalam Kunci kira-kira okay. Bila dah buat benda ni, barulah kamu boleh Jawab soalan Penyata pendapatan Dan juga kunci kira-kira ini ha, Barulah kamu boleh buat Berdasarkan kepada maklumat yang telah kamu ubah ini. Ada maklumat yang kamu kena tambah Ada maklumat yang perlu kamu ubah Dia punya jumlah ha, Bergantung kepada pelarasan Barulah boleh sediakan penyata kewangan So, penyata kewangan yang cikgu nak kamu sediakan ini Mestilah kamu buat dalam PC ataupun dalam aplikasi lah tak kisahlah kamu nak pakai Excel ke nak pakai uh, Word ke tapi prefer pakai Excel lah pakai Excel dalam satu kumpulan ada tiga orang bahagi buat sama-sama nanti untuk nak taip ke apa ke buat perbahagian tugas lah so mudah kamu nak uh, buat kerja so itu sahaja untuk uh, video yang kedua dan um, kalau boleh saya nak kamu semua dapat siapkanlah untuk uh, tajuk uh, yang PD yang terakhir ni. Okey, itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti uh, minggu study week saya akan buat lagi kelas. Kita akan fokus lagi untuk tajuk-tajuk ni.